Bersamamu minggu ini menyelami kisah 6 buah keluarga di 4 buah negeri. Keluarga Aminah Indra Abdullah di Negeri Sembilan. 3 buah keluarga di Negeri Selangor, iaitu keluarga Robiah Said. Keluarga Miza Fazliana Nur Rasid. Dan keluarga Mat Rosli Awang Ismail. Kembara ke Negeri Pantai Timur, sebuah keluarga di Negeri Kelantan, iaitu Nurul Akmal Hakimi Zulkifli. Dan di Negeri Terengganu, keluarga Nur Asli Zawati Mazlan. Bersama kita membantu mereka yang memerlukan. Terus hulurkan tangan, ringankan beban.